ب... لا تسكري... تشير... تشبه... <applause> <applause> ومن يرتد منكم عن دينه فيموت وهو كافر Dan ini adalah ayat hukum kata Allah Subhanahu Wa Taala siapa di antara kalian yang murtad daripada agamanya keluar daripada agamanya kita lately kita ada kita dengar ada ada kes Sebenarnya kes sudah bertahun dah pun kes tentang murtad yang dia pula boleh saman mahkamah dan sebagainya Kata Allah Subhanahu Wa Taala wamay yartadi minkum siapa yang yang murtad di kalangan kalian Bayamuj. Minkum Andini. Dia murtad daripada agamanya. Yang ini agama Islam. Kemudian dia mati. Wahua kafir. Dan dia adalah seorang yang kafir. Dia murtad. Murtad ni macam mana? Murtad ni dia ada perbahasan yang lain pula. Yang detail. Adakah murtad itu apabila dia bercakap dalam keadaan dia itu. Sedang menyombong diri. Ay, aku tak kisahlah Tuhan. Adakah itu dikira sebagai murtad? ataupun murtad tu adalah apabila dia melafazkan yang saya dah keluar secara rasmi daripada agama. Adakah begitu? Maka itu bagi saya kita perlu perbahaskan dan tuan-tuan boleh boleh baca perbahasan berkenaan dengan ini sebab dia panjang. Kalau kalau saya nak sentuh saya takut saya sentuh dengan tak betul dengan dengan tak berdisiplin menjadikan tuan-tuan salah faham. <tuh> Perbahasan tentang murtadnya seseorang ni dia bukan satu perbahasan yang ringan tuan-tuan eh. Even memurtadkan saudara yang lain juga adalah satu perkara yang sangat besar. Jangan suka-suka kata orang tu masuk neraka, orang tu ni geng-geng kopi ni, jangan. Apa lagi, ha, apa lagi kita mengatakan satu-satu golongan itu sebagai sesat. Ada yang kata dia ni puak-puak Wahabi, Wahabi ni sesat. Jangan suka-suka kata begitu. <laughs> Kalau tuan-tuan tak faham apa itu Wahabi, apa itu Salafi, apa itu Ahlus Sunnah Wal Jamaah, tak faham jangan ikut-ikut orang. Kerana melabel-melabel ni dia akan membawa kepada taksuban yang akhirnya memakan dirinya. Agama tidak mengajarkan kita untuk taksub. Faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Dan orang-orang yang kafir ini. Dulu saya pernah ditanyakan. Kalau orang kafir adakah mereka di akhirat kelak akan masuk neraka? Walaupun mereka adalah seorang kafir yang baik. Kafir yang baik itu lebih baik yang macam mana? Adakah kafir yang baik itu lebih baik daripada Abu Abu Talib bin bin Abdul Muttalib? Kenalkan Abu Talib bin Abdul Muttalib ni siapa? Pakcik Nabi. Ada ke orang kafir yang lebih baik daripada beliau? Ada ke orang kafir yang lebih baik daripada Abu Talib yang melindungi Nabi? Yang ketika mana ditawarkan kepada beliau untuk ditukarkan Muhammad itu dengan satu orang pemuda yang lebih bijak, yang lebih lebih terjaga pembesarannya, kaya raya, kaca, tegap, ditawarkan kepada Abu Talib. Abu Talib halau bodoh macam tu je ada ke orang kafir yang lebih baik daripada Abu Talib? Tentunya tak ada. Namun ketika menjelang kewafatan Abu Talib, nazaknya Abu Talib dan kemudian beliau wafat. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana Abu Talib menolak untuk mengakui keesaan Allah Subhanahu wa taala, untuk melafazkan kalimah tauhid. Nabi sallallahu alaihi wasallam mohon ampun dengan Allah Subhanahu wa taala untuk Abu Talib. Namun Allah Subhanahu wa taala menyebutkan innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sungguh yang kau wahai Muhammad tak boleh bagi hidayah kepada siapa yang kau sayang. Tetapi Allah Subhanahu wa ya, taala yang memberikan hidayah kepada siapa yang dia kehendaki. Maka kata Allah Subhanahu wa Fa taala faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Mereka inilah yakni orang-orang kafir. Mereka inilah orang-orang yang telah Terhapus habitat amaluhum. Terhapus segala amal baiknya. Ketika di dunia dan juga di akhirat. Maksud apa eh? Macam mana ada amal baik di akhirat pula? Amal baik di dunia ni kita faham lah. Amal baik di dunia ni, apa yang dia buat masa dia hidup, that gonna be amal baik di dunia. Macam mana pula dengan amal baik di akhirat? Adakah kita pernah faham? Rupa-rupanya ada juga satu. Amalan yang akan datang ketika di akhirat kelak. Tentu sekali kebaikan kita kepada orang lain dibalas di hari kiamat. Itu adalah kebaikan di akhirat. Ketika mana orang menzalimi kita, pahalanya akan diberikan kepada kita kerana dia zalim kepada kita ketika kita hidup dulu. Sebab tu jangan main-main dengan ghibah. Saya tuliskan di Facebook saya beberapa hari lepas berkenaan dengan ghibah. Orang kita suka sangat ghibah, suka sangat Maafkan saya kalau perkataan saya ni kasar tapi tuan-tuan, saya tak boleh terima dengan perkara ghibah ni. The ghibah thing is sangat-sangat mencelarukan kepala otak saya bila saya baca. Bila saya tengok perangai orang kita yang sangat-sangat meremehkan ghibah. Orang tu kahwin lagi, dia punya ghibah orang tu ber, bukan main lagi. Kan kita baru ni ada influencer kahwin lagi dan sebagainya. Oh, cakap macam-macam tuan-tuan. Lepas tu yang ini curang, yang itu curang. Kita pula beria-ia menggibahi mereka. Apa itu ghibah? Ghibah adalah bila mana kau menyebutkan sesuatu yang tidak saudara kau suka. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bila hari akhirat kelak, "Innal muflisa min ummati." Umat aku yang muflis adalah mereka yang membawa pahala zakatnya, puasanya, salatnya. Tetapi dia syatama hadza wasafa kadama hadza. Dia me menyakiti satu orang, dia menzalimi satu orang, dia men menumpahkan darah satu orang, dia berlaku zalim kepada satu orang. Maka akan diambil fa'yuq min hasanatih. Diambil daripada kebaikannya diberikan kepada orang yang dizalimi. Dan bila mana telah habis dan tak cukup untuk menebusnya, diambil kejahatan daripada orang yang dizalimi itu di diberikan kepadanya. This is how kita faham ada ke kebaikan yang akan sampai untuk kita di akhirat pula. Bila orang zalim dengan kita, kita akan dapat kebaikan. Namun bagi orang kafir, semua ini habitat amaluhum akan terhapus semua amalan mereka. Tak ada apa-apa, sia-sia semuanya. Wa ulaika ashabin nar. Inilah dia jawapan. Orang kafir yang baik masuk syurga ke masuk neraka takkan tak ada sikit pun kebaikan dia yang akan membantu dia Allah kata ulaika ashabun nar mereka adalah penghuni neraka sama seperti mana Abu Talib bin Abdul Muttalib menghuni neraka. Hum fiha khalidun. Mereka kekal di dalamnya. Tak ada harapan untuk mereka dimasukkan sekejap kemudian dikeluarkan. Macam mana pula dengan hadis yang menyebutkan tentang apabila telah selesai semua urusan mizan, hisab, masuk syurga, masuk neraka. Kemudian sampai satu tempoh Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan untuk keluarkan orang-orang beriman yang dimasukkan ke dalam neraka. Yang mana Allah Subhanahu Wa Taala akan perintahkan cek semua yang ada dalam neraka tu di kalangan orang orang Islam yang ada dalam neraka sekiranya ada pada mereka iman walaupun sebesar biji sawi keluarkan dan masukkan ke dalam syurga. Hadis itu adalah hadis sahih. Dan insyaAllah kita akan bincangkan pula dalam pertemuan yang seterusnya. Boleh tak? Wallahu alam. <Sess> abu ulaka bi ni'matika alayya wa abu